rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal hadi ila siratin mustaqim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma akrimna bil ilmi wat taqwa. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Amma ba'd. Yang saya hormati sekalian barisan pegawai tadbir masjid yang saya sayangi, seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini, saat ini, kita dipilih oleh Allah untuk berada di dalam rumah Allah, dan kesempatan inilah yang menjadi satu kegembiraan di dalam hati kita. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Saat Allah benarkan kita, saat Allah memberi peluang kepada kita untuk berada di dalam rumah Allah, adalah satu peluang yang hebat, satu peluang yang besar, kerana saya melaluinya dan tuan-tuan semua pernah melaluinya. Saat kita muda dulu, Allah tidak benarkan kita dan tidak pilih kita untuk berada di dalam rumah Allah ini. Tetapi setelah badan kita semakin lemah, pandangan mata kita semakin kabur, pendengaran kita mula berkurang, makanan, nafsu makan kita mula rasa sedikit. Sebenarnya Allah mula sayangkan kita, dan Allah buka pintu hati kita, dan dibukanya pintu-pintu masjid ini, pintu rumahnya untuk kita semua. Bagi pemuda-pemuda, anak-anak muda, kalian bergembiralah, kerana umur muda kalian, Allah telah memilih kalian untuk berada di dalam rumah Allah. Tidak seperti kami yang telah berusia ini. Kami telah buang masa muda kami pada perkara yang Allah tidak suka. Kami telah sia-siakan umur yang Allah beri kepada kami. Seperti mana firman Allah, wal asri innal insana lafi khusrin ilal akhiril ayat. Maka anak-anak muda sekalian, hari ini saya berpesan sebagai insan tua,
yang hampir dijemput oleh Allah untuk menemui Azza wa Jalla. Istiqamahlah pada jalan ini, kerana kita berada di penghujung dunia, kita berada pada umur dunia yang sedang tua. Jika kalian tidak mengambil peluang ini, maka kita akan rugi. Saya berpesan ini kerana kami telah rugi dahulunya, dan kami tidak dapat umur itu semula. Kami tidak boleh mengambil peluang itu lagi, kerana umur itu telah berlepas daripada kami. Sebab itu, hari ini kita amat bersyukur kerana Allah memberikan rahmah dan Allah telah memberikan kepada kita kebaikan. Kerana apa yang Nabi jelaskan kepada kita, apabila Allah mahukan kita menjadi hamba-Nya yang baik, lalu Allah memberikan peluang kepada kita untuk beramal. Sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa itu isti'amal? Lalu Sayyidina Rasul menjelaskan, saat di hujung-hujung usia kita, Allah berikan kepada kita peluang untuk buat baik sebelum Allah ambil kita, sebelum Allah jemput kita. Tuan-tuan, kita percaya, kita tidak percaya, kita bersedia, kita tidak bersedia, kita pasti mati. Dan perkara yang kita risaukan, zaman yang Nabi sebut, umatku sampai satu zaman akan berlakunya kematian yang mengejut. Tak ada sakit, tak ada sebab apa-apa, tak ada alasan apa-apa, lalu kita mati. Maka zaman itu adalah zaman ini. Kita dengar kawan-kawan kita mati, baru semalam kita jumpa dia. Hari ini dia balik menemui Allah. Baru kita bersembang 2 hari yang lalu. Hari ini dia balik menemui Allah. Sebab itu, ketika kita gunakan masa kita ini untuk membuat kebaikan, maka kita tidak termasuk dalam golongan yang Allah sebut di dalam surah At-Takatsur, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Cilakalah, rugilah kita gunakan umur kita untuk mencari dunia, cari harta, tapi harta itu tidak boleh kita buat baik kepada Allah. Duit yang ada pada kita, kita tak mampu buat baik. Harta yang ada kepada kita, kita lawan Allah. Bagaimana kita lawan Allah? Kita guna harta kita, kita buat maksiat, kita buat kejahatan, kita jauh dengan Allah. Dengan sibuknya kita mencari dunia, kita telah meninggalkan akhirat. Dengan sibuknya kita memikirkan hal dunia, kita tinggalkan akhirat. Tuan-tuan, Allah sebut dalam Al-Quran, ad-dunya mata'ul ghurur. Dunia ni adalah harta yang selalu tipu kita. Mana kenyataannya?
Kita tak mampu lupakan dunia walaupun kita sedang mengingati Allah. Mana tempatnya tuan-tuan? Salat, itulah ibadat kita sedang ingat Allah. Tapi tatkala kita di dalam salat, kita masih tidak mampu melepaskan dunia ini. Kita orang gagal. Kenapa saya kata kita orang gagal? Kerana Allah sebut di dalam Al-Quran, sesungguhnya berjayalah, qad aflahal mu'minun, berjayalah orang yang beriman itu, mereka yang semayangnya khusyuk. Khusyuknya apa tuan-tuan? Khusyuk ni, jika dia sedang ingat Allah, dia sedang salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Kita sebut dalam doa iftitah, wajjahtu wajhiya lillazi, sampai akhir. Kita bagi tahu Allah, ya Allah, aku sedang menghadap kepada Engkau, ya Allah. Ketika kita sedang bagi tahu Allah, ya Allah, aku sedang jumpa Engkau ni. Ya Allah, aku sedang di hadapan Engkau ni. Ya Allah, aku sedang dekat dengan Engkau ni. Tetapi fikiran kita, akal kita masih ingat benda yang lain. Tatkala kita sebut inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, semayang aku ni, ibadat aku, hidup aku, mati aku, semua untuk Engkau. Tetapi tuan-tuan, saya percaya, tuan-tuan percaya, Allah tahu apa yang ada dalam hati kita. Allah tahu apa yang ada di dalam akal kita. Saat kita baca Fatihah, kita mengaji, kita belajar, masa kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah jawab Ar-Rahmanir Rahim, Allah jawab Malik Yawmiddin, Allah jawab Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah jawab. Tatkala kita melantunkan surah Al-Fatihah, akal kita masih ingat urusan dunia. Hati kita masih ingat duit kita. Hati kita masih ingat kehidupan kita. Tuan-tuan, persoalannya begini. Apakah Allah tidak tahu kita sedang ingat perkara lain? Tatkala kita sedang berhadapan dengan Allah, kita masih tak mampu nak lepaskan dunia ni. Tatkala kita sedang di hadapan Allah, kita tak mampu nak lepaskan hidup ni. Persoalan saya begini, jika dalam sembahyang kita masih tak mampu nak lepaskan dunia, mampu tak tuan-tuan saat kita sakaratul maut, kita mampu tak lepaskan dunia? Satu, tatkala di dalam sembahyang
kita masih tidak mampu untuk mengingati Allah. Persoalan saya, tatkala kita sedang sakaratul maut, kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق. Saat malaikat maut sedang berada di ubun-ubun kita, boleh tak kita ingat Allah? Atau masa itu kita lupa Allah? Kenapa kita lupa Allah? Sebab hidup ini kita tak nak ingat pun Allah. Mana kenyataannya dalam sembahyang kita tak boleh ingat Allah. Kita lupa. Jika dalam sembahyang kita gagal ingat Allah, masa roh berada di kerongkong, mampukah kita ingat Allah? Kalau kita tidak mampu ingat Allah, boleh ke semasa sakaratul maut kita sebut nama Allah? Jika kita tak boleh sebut nama Allah, bolehkah kita dapat husnul khatimah? Jika kita tak boleh husnul khatimah, bolehkah kita lepas daripada azab kubur? Jika kita tak lepas daripada azab kubur, bolehkah kita selamat di padang mahsyar? Jika kita tak selamat di padang mahsyar, bolehkah kita selamat waktu kita di mizan? Jika kita tidak selamat di mizan, bolehkah kita selamat di titian sirat? Tuan-tuan, sebenarnya hidup kita terlalu lupakan Allah. Allah sebut di dalam Al-Quran, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Bila kita ingat Allah, hati kita tenang. Kenapa sampai sekarang umur saya hampir 60 tahun. Kalau 60 tahun, tuan-tuan, kita masih tidak boleh tenang dalam hidup. Masih dalam masalah. Hidup kita tak tenang. Apa jawapannya? Kita lupa Allah. Jawapannya, kita tinggalkan Allah. Jawapannya, kita dah lama tinggalkan Allah. Jawapannya, kita dah lama lupakan Allah. Bila kita mula ingat Allah? Nabi sebut dalam hadis begini, kita ni akan ingat Allah, akan datang kepada Allah, akan dekat balik kepada Allah dalam dua keadaan. Nabi kata, pertama, Nabi kata masa kita sakit. Masa kita sakit, kita baru ingat Allah. Kenapa? Doktor yang hebat tak boleh sembuhkan kita. Doktor yang hebat, dia cuma boleh bagi ubat kepada kita. Masa itu baru kita percaya. Baru kita, tatkala kita berada di ambang maut, kita minta sekali lagi dengan Allah, laula akhartani ila ajalin qarib
Bila kita sedang berada di antara hidup dan mati, kita minta dengan Allah, ya Allah, boleh tak panjangkan umur aku lagi? Ya Allah, boleh tak Engkau bagi aku sihat? Kadang-kala kita berjanji dengan Allah, kalau aku sihat, aku akan buat baik. Kalau aku sihat, aku akan solat malam. Kalau aku sihat, aku akan baca Quran. Tuan-tuan, janji itu sedang dicatat oleh malaikat. Tatkala Allah telah bagi kita sihat, kita langgar tak janji itu? Kita mungkir tak janji itu? Kedua, kata Nabi SAW, masa kita susah. Saat kita susah, kita mula dekat dengan Allah. Masa kita tak ada duit, kerja kita dibuang, kita cari Allah semula. Masa kita ada masalah, kita cari Allah semula. Masa kita ada harta yang banyak, kita tak peduli pun Allah. Masa kita tak ada masalah, kita tinggalkan Allah. Tapi bila kita susah, kita ada masalah, kita terdesak, waktu itu baru kita sedar yang kita ada Allah. Tuan-tuan, begini yang saya ingin sebutkan dan ingatkan diri saya. Kita tak akan boleh berpisah dengan Allah. Hari ini saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan, tolong jangan tinggalkan Allah. Tolong jangan tidak pedulikan Allah. Tolong jangan lupakan Allah. Tolong jangan tinggalkan Allah. Tolong jangan ketepikan Allah. Kerana kita tidak akan mampu hidup ini tanpa Allah. Jika kita lupakan Allah semasa hidup ini, kita akan lupakan Allah saat kita sakaratul maut. Ketika kita tidak mempedulikan Allah semasa hidup ini, Allah tidak akan mempedulikan kita di padang mahsyar. Saat kita tidak mahukan Allah, Allah tidak mahukan kita di dunia ini dan juga di akhirat kelak. Sebab itu, tuan-tuan, saya terjumpa satu hadis apa yang disebutkan oleh Nabi SAW. Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Nabi kata, misli wa mislukum kamisli rajulin awqada nara faja'ala janadab wa farasha yaqa'na fiha wa huwa yazbakhun anha wa ana akhidhun bi khizzikum 'anil nar. Wa antum taflutuna min yadayha. Apa kata Nabi SAW? Perumpamaan aku dengan kamu, yakni umatku, adalah ibarat seorang laki-laki yang menyalakan api. Lalu serangga dan binatang-binatang melata datang ke arah api tersebut. Apa kata Nabi SAW? Laki-laki tersebut berusaha untuk menghalangnya. Siapa laki-laki itu? Nabi kata, dan aku yang memegang penghalang kamu, kata Nabi.
Nabi kata, aku yang memegang penghalang kamu dari api neraka. Satu perkataan ini daripada Rasulullah yang sentuh kita, tuan-tuan, pada akhir hadis ini. Nabi kata apa? Nabi kata, aku pegang penghalang ini daripada api neraka supaya kamu menjauhkan dari neraka Allah. Perkataan yang akhir ini menjadikan satu kesedihan sebenarnya pada kita. Nabi cakap apa, tuan-tuan? Nabi kata, sedangkan kamu tidak menghiraukan aku. Nabi kata, aku sedang pegang penghadang itu supaya kamu tak masuk neraka. Dan Nabi cakap apa? Kamu semua tak pedulikan aku. Kamu tetap masuk neraka Allah. Tuan-tuan, dalam hidup ini Nabi tunjukkan kepada kita bagaimana untuk keluar daripada neraka Allah. Saya selalu bercakap dalam kuliah saya, dan saya ingatkan diri saya, isteri dan anak-anak, kita jangan fikir dulu kita nak masuk syurga. Kita kena fikir dulu macam mana aku boleh keluar dari neraka Allah. Kita jangan fikir dulu yang kita sebagai ahli syurga Allah. Tetapi kita fikirlah, boleh tak aku keluar daripada neraka Allah? Kerana apa, tuan-tuan? Kerana dalam hidup kita tidak mampu menjaga perkara yang diberatkan oleh Nabi suruh kita jaga. Nabi kata pada sahabat, jagalah lidah kamu. Nabi kata, kalau kita boleh jaga lidah kita, Nabi kata, aku penjamin kamu untuk masuk syurga Allah. Sampai hari ini, lidah kita tak berhenti mengata orang lain. Sampai hari ini, lidah kita tidak mampu berhenti memburukkan orang lain. Sampai hari ini, lidah kita tidak mampu untuk berhenti memaki orang lain. Sampai hari ini, lidah kita tidak mampu untuk berhenti mencela orang lain. Tuan-tuan, jika kita tidak masih berhenti, tak boleh jaga lidah kita, sembahyang kita habis, puasa kita habis, zikir kita habis, sembahyang malam kita habis, ibadat kita habis. Sebab itu, tuan-tuan, Nabi sebut pada kita, aku pegang penghalang itu. Nabi suruh ikut Nabi. Bila Nabi dah halang kita, yakni Nabi pesan dekat kita, jangan buat jahat lagi. Berhentilah buat jahat lagi. Sudahlah, kerana kita sudah uzur. Cukuplah dengan kejahatan yang kita buat pada zaman muda kita dulu. Kita tinggal sembahyang berwaktu-waktu. Mungkin ada sebahagian daripada kita yang tinggal salat bertahun-tahun. Tetapi Allah sayang kita. Saat kita dulu tinggalkan salat dan Allah tidak biarkan kita terus sehingga kini meninggalkan salat. Lalu Allah ambil kita.
Dulu kita berada di tempat-tempat yang Allah tidak suka. Allah gantikan tempat yang Allah benci, Allah ambil kita dan Allah letakkan kita di dalam tempat yang Allah sayang. Mana? Iaitu rumah Allah. Tuan-tuan, perkara yang saya sebutkan tadi kita tidak mungkin dapat jika kita tidak ada ilmu. Sebab itu Nabi sebut begini. Nabi kata, kun aliman. Jadilah orang yang mengajar. Atau muta'alliman. Atau orang yang belajar. Atau orang yang mendengar. Nabi kata, atau mustami'an. Atau muhibban. Atau orang yang sayang dengan majlis ilmu. Nabi pesan dekat kita, fala takun khamisan fi tahluka. Jangan jadi orang yang kelima. Nabi kata, dia tidak menyampaikan ilmu, dia tidak mahu belajar, dia tidak mahu mendengar, dia tidak sayang kepada majlis ilmu. Nabi kata, celaka orang ini. Kita, tuan-tuan, kenapa perlunya ilmu? Kerana Allah sebut di dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Untuk kita dapat takut kepada Allah, jalan dia ilmu. Kalau kita tidak kenal Allah, kita tak akan takut pada Allah. Kalau kita tak kenal Allah, kita tak boleh rasa yang Allah ini sedang pandang kita. Tuan-tuan, ketika kita azan ya, azan dulu, baik. Saat kita mula takutkan Allah, untuk kita mendapat ketakwaan, jalannya mesti melalui jalan ilmu. Kenapa kita perlu takutkan Allah? Kerana Allah sebut di dalam Al-Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu, kata Allah, pada sisi Allah, pada pandangan Allah, pada penilaian Allah, bukan pada pandangan manusia. Manusia, dia tak pandang kita bila kita jadi orang baik. Manusia tak nak tolong kita bila kita jadi orang baik. Sebab itu ramai anak-anak muda datang jumpa saya. Ustaz, tolong saya, tolong doakan saya. Saya nak jadi orang baik, Ustaz. Saya tak kuat, Ustaz. Ketika anak-anak muda ini datang, tuan-tuan, kadang-kala saya titiskan air mata. Kerana perkataan itu adalah perkataan yang pernah diluahkan oleh anak-anak saya. Datang setiap kali mereka salam saya, mereka akan cakap dengan saya, ya, boleh tak doakan abang? Abang nak jadi orang baik. Ayah, boleh tak doakan saya? Saya nak jadi orang baik. Setiap kali menantu saya salam saya, menantu saya akan berkata kepada saya, ayah, boleh tak doakan abang supaya abang jadi orang yang baik pada sisi Allah. Untuk jadi baik, tuan-tuan, susah. Masa kita jahat dulu, ramai orang tolong kita, ramai kawan-kawan kita. Saat kita ingin berhijrah
Kawan-kawan kita tinggalkan kita. Sebahagiannya mempelekehkan kita dan menghina kita. Saya akui mereka yang berada pada keadaan itu, mereka lemah. Mereka tak kuat. Ingat pesanan ini. Walau seluruh manusia meninggalkan kita, Allah tetap bersama kita. Walaupun seluruh manusia membenci kita, ingatlah bahawa Allah sentiasa menyayangi kita. Walaupun seluruh manusia meninggalkan kita, Allah tidak akan sekali-kali meninggalkan kita. Sebab itu tuan-tuan, apabila kita bertakwa kepada Allah, maka ulama menjelaskan kepada kita takwa yang pertama, kita takut dengan azab Allah. Kita tak nak buat jahat sebab kita nampak neraka Allah, azab Allah. Takut yang kedua, kita takut dengan Allah kerana kita sedang melihat kebesaran Allah. Tuan-tuan, kita tak akan mampu lawan Allah. Tuan-tuan tengok kan di media massa, Allah musnahkan satu kepulauan di Hawaii. Satu pulau itu terbakar, tuan-tuan. Tak ada siapa yang mampu memadamkan api itu. Tuan-tuan, Allah hancurkan akan bumi ini dengan tsunami. Tak ada siapa yang mampu melawan akan kebesaran Allah. Apabila kita kenal siapa itu Allah. Sebab itu Allah suruh kita buat baik. Bila kau buat baik dengan aku akan buat baik dengan kamu semua. Bila kau ingat aku akan ingat kau. Ini janji dia. Uzkuruni azkurkum. Kau tak tinggalkan aku tak tinggalkan kau. Susah mana pun kau, aku tak akan tinggalkan kau. Ini janji Allah. Innaka la tukhliful mi'ad. Takut yang ketiga, ini takutnya salafus salih. Mereka takut jika mereka lupakan Allah. Kenapa? Sebab hati mereka dah bersih. Ya Allah, aku hidup hari ini kamu yang bagi. Dan aku tak tahu pun hari ini aku hidup. Tuan-tuan, saya hidup, tuan-tuan hidup, kita tak tahu hari ini kita boleh hidup. Begitulah juga, saya tak tahu dan tuan-tuan tak tahu esok kita mati. Ya Allah, apa yang ada pada aku sebenarnya Engkau yang bagi. Harta aku ada keluarga, Engkau bagi. Aku ada keluarga yang baik, Engkau bagi. Aku ada rezeki yang baik, Engkau bagi. Ketika salafus salih ini cukup takut untuk tidak melupakan Allah. Ketika itu datang satu sifat dalam diri dia yang Allah sebut di dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Dia mula rasa syukur dengan Allah. Dia mula terima kasih dengan Allah. Ya Allah, terima kasih.
Dulu aku jahat, ya Allah. Terima kasih sebab Engkau ambil aku kembali. Ya Allah, terima kasih. Aku dulu tinggal salat. Sekarang aku dah dapat sembahyang 5 waktu semula, ya Allah. Terima kasih. Bagi muslimat, terima kasih dengan Allah. Ya Allah, dulu aku buka aurat. Sekarang Kau dah bagi aku peluang untuk tutup aurat. Terima kasih, ya Allah. Terima kasih. Ya Allah, dulu aku tak dapat pergi masjid. Sekarang Kau telah bagi aku peluang pergi masjid. Sampai di masjid, terima kasih, ya Allah. Maka tatkala itu lahir dalam hati kita perasaan malu dengan Allah. Kenapa kita malu dengan Allah? Sebab Allah terlalu baik pada kita. Allah ini sangat baik, tuan-tuan. Allah ini terlalu baik pada hamba-Nya. Kita buat jahat banyak kali, Allah tak pernah marah kita. Kita engkar dengan Allah berjuta-juta kali, Allah tak marah pun kita. Kita lakukan maksiat, mata kita pandang benda tidak elok, Allah tak marah kita. Allah tak butakan mata kita. Mulut kita sampai sekarang tak berhenti mengumpat orang lain, Allah tak bisukan mulut kita. Telinga kita masih mendengar perkara yang Allah benci, Allah tak pekakkan telinga kita. Baiknya Allah, apa Allah sebut dalam hadis qudsi, wahai hamba-Ku, walaupun dosa engkau seluas lautan, banyaknya dosa kita lebih besar, lebih luas daripada luasnya laut. Walaupun besarnya dosa engkau sebesar gunung yang tinggi, Allah kata, la ubali, aku tak peduli. Yang Allah mahukan kepada kita, kita datang kepada Allah. Kita minta ampun dengan Allah. Kita mengaku kesalahan kita kepada Allah. Sebut semua silap kita kepada Allah. Allah sebut apa? La ubali. Aku tidak peduli banyak mana salah kamu. Aku tidak peduli besar mana dosa kamu. Aku tidak peduli ketika kau datang kepada aku. Kita bagi tahu kepada Allah, ya Allah, masa muda dulu aku telah melakukan kesalahan. Aku tinggal semayang. Mungkin sebahagian daripada kita ada zaman silamnya. Ya Allah, aku pernah minum arak, aku pernah berzina, aku pernah buat itu, aku pernah buat ini, ya Arhamar Rahimin. Boleh tak ampunkan dosaku, ya Allah? Boleh tak maafkan segala kesalahan aku, ya Allah? Apa kata Allah? Jika kita meminta ampun kepada Allah, Allah janjikan kepada kita, aku akan berikan keampunanku, kata Allah. Kesilapan kita, kita tak mau mengadu kepada Allah. Kesilapan kita, kita tak mau menceritakan salah dan silap kita kepada Allah. Kita sering menceritakan silap kita, dosa kita kepada manusia di sekeliling kita. Tuan-tuan, sebaik manalah kawan kita, kesilapan yang pernah kita ceritakan kepadanya, satu hari dia akan ceritakan kepada orang lain. Tuan-tuan, baiknya Allah, setiap malam
kita mengadu dengan Allah. Ya Allah, aku silap. Ya Allah, aku banyak dosa. Ya Allah, aku jahat. Ya Allah, aku dah lama lalai. Ya Allah, aku dah lama tinggalkan Engkau. Ya Allah, aku dah lama lupakan Engkau. Ya Allah, aku telah lama tidak pedulikan Engkau. Tuan-tuan, Allah simpan seluruhnya kata-kata kita itu, sehingga kan jika Allah ampunkan kesalahan kita, Allah padamkan seluruh kemaksiatan, kejahatan yang pernah kita buat pada suratan catatan amal kejahatan kita. Apa itu? Akan sampai satu masa seluruh kejahatan kita Allah akan tayangkan besok di padang mahsyar. Tuan-tuan, mahu tak kesalahan kita, salah kita, semua orang tengok? Mahu tak kesalahan kita, dosa kita semua orang tahu? Mahu tak jahat kita semua orang tengok besok di padang mahsyar? Satu je jalannya, tuan-tuan. Kalau semua orang tak nak tahu dosa kita, semua orang tak nak tengok kejahatan kita, dalam dunia ni minta ampun dengan Allah dulu. Dalam dunia ni kita jangan supaya kita balik besok Allah tunjukkan seluruh kebaikan kita, dan semua orang tak tahu kejahatan kita, kerana jahat kita diampunkan oleh Allah. Tuan-tuan, pagi surah Sajadah, apa Allah sebut? Saya nak akhirkan kuliah ini. Fadhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Sibuknya kita dengan urusan dunia, kita lupa adanya hari yang Allah sebutkan. Allah kata, kerana kamu ni lupa, sampai satu masa kamu akan jumpa aku, kata Allah. Akan berlakunya pertemuan ini. Jangan kita lupa yang kita akan jumpa Allah. Jangan kita lupa yang kita akan dihisab oleh Allah. Tuan-tuan, pada akhir kuliah saya pada malam ini, berusahalah pada kesempatan ini untuk kita mencari keredaan Allah. Ada beberapa perkara yang saya ingin pesankan untuk diri saya. Pertama, bertakwalah kepada Allah dalam segala perkara. Kerana dunia ini sudah tidak lama. Kalau tuan-tuan tengok di media masa, kita mula dunia ini nak diserang dengan satu virus yang baru. Virus itu diberitahu kepada kita lebih dahsyat daripada COVID-19. Kekuatannya, risiko kematian 70%. Saya nak bagi tahu begini. Kita dah tak ada masa. Ambil kesempatan ini untuk kita jadi orang baik.
Ada kawan-kawan kita, mak ayah kita, abang kakak kita yang Allah ambil disebabkan COVID-19 dulu. Kini nak datang lagi virus yang baru. Kita tak tahu apa yang ditakdirkan oleh Allah. Cuma yang kita tahu, jadilah orang baik. Kedua, berusahalah untuk mencari keredaan Allah. Hidup kita usaha cari redha Allah. Yang ketiga, carilah keberkatan dalam hidup. Di mana keberkatan itu? Inilah keberkatan dalam hidup, tuan-tuan. Hidupkan majlis ilmu yang kuat dan kerap di tempat tuan-tuan. Berusahalah kita hidupkan majlis ilmu mengingati Allah agar rahmat Allah sentiasa turun di bumi ini. Kalau perlu, kita mendapat keberkatan itu dengan diri kita dan tenaga kita. Berilah tenaga itu kepada Allah. Jika perlu, kita gunakan harta kita untuk kita dapat keberkatan itu. Berikan semula kepada Allah. Kerana itulah yang kita mahukan pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, agar Allah redha kita di dunia. Sebelum saya tinggalkan tuan-tuan, dengan satu amalan yang diberikan oleh guru saya. Sebenarnya kita tak mampu buat apa-apa, melainkan kita berharap pertolongan Allah. Apa yang datang, masalah, penyakit, apa-apa pun, kita tak mampu untuk menghadapinya. Tapi kita minta kekuatan Allah agar Allah pelihara kita. Segala masalah. Saya tinggalkan tuan-tuan, saya dapat zikir ini daripada dua orang guru. Satu melalui orang tua saya, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Yang kedua, guru saya yang bernama Tuan Haji Ali bin Musa. Jadi saya berikan tuan-tuan seperti mana yang saya dapat daripada guru saya. Saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا يأتي بالحسنات إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Saya ulang sekali lagi. Bismillah ma sya'allah. La yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sya'allah.
يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kita baca tiap waktu. Saya baca maghrib dengan subuh. Saya akan baca 3 kali. Saya minta Allah Ta'ala beri saya kebaikan. Allah pelihara saya dari kejahatan, perkara yang tidak baik. Allah jadikan saya rindu dengan kebaikan. Allah pelihara kita semua. Allah berikan kurnianya. Allah pelihara kita dari perkara yang tidak baik. Kerana apa? Kerana kita tidak ada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, kami sedang memanggil nama-Mu, Ya Allah. Tolonglah pandang kepada kami semua, Ya Arhamar Rahimin. Tolonglah pandang kami dengan pandangan rahmat-Mu, Ya Allah. Ya Allah, malam ini, saat ini, kami mengaku kepada Engkau, Ya Allah. Kami terlalu banyak salah. Kami terlalu banyak dosa. Kami terlalu banyak silap, Ya Allah. Maafkan kami, Ya Arhamar Rahimin. Ampunkan dosa kami, Ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kami terlalu jauh kepada Engkau, Ya Arhamar Rahimin. Berilah kami peluang untuk kami kembali semula kepada Engkau, Ya Allah. Ya Allah, jika kami lalai, tolonglah ingatkan kami, Ya Allah. Jika kami jauh kepada Engkau, Ya Allah, tolonglah dekatkan kami semula, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika kami lupa kepada Engkau, Ya Allah, tolonglah berikan hidayah dan taufik kepada kami, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami tadahkan 2 tangan kami. Tolonglah jadikan kami hamba-Mu yang baik. Tolonglah jadikan isteri kami di kalangan orang yang baik. Tolonglah, Ya Allah, jadikan anak-anak kami di kalangan anak-anak yang baik. Tolonglah, Ya Allah, jadikan menantu kami semuanya di kalangan menantu yang baik. Ya Allah, jadikan seluruh cucu kami dan keturunan kami menjadi cucu yang baik, Ya Allah. Ya Allah, pada malam ini Engkau telah himpunkan kami di dalam rumah-Mu. Kami mohon, Ya Allah, tolonglah himpunkan kami semula besok di dalam jannah-Mu, Ya Allah. Tolonglah himpunkan kami semua di dalam jannah-Mu kelak, Ya Arhamar Rahimin. Ya Mujibas Sa'ilin, Ya Mujibas Sa'ilin, Ya Mujibas Sa'ilin, Ya Mujibas Sa'ilin, Ya Mujibas Sa'ilin. Isma' du'a'ana, Ya Allah. Isma' du'a'ana, Ya Rahman. Isma' du'a'ana, Ya Rahim. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi Rabbil Alamin.